Abu, Jerry Salas. And this episode is quite exciting sebab all these four gentlemen will be giving me pick-up line. Yeah. Agak-agak siapa yang menang? We'll see. Azim. Dia lawan ni. Pick-up line tu apa? Cakap. Okay. Pick-up line ni macam kita bagi ayat-ayat manis kat Gege. Untuk dapatkan hati dia dan perhatian dia. Kita tak nak bagi orang-orang ni dia akan puasa. So, setiap orang dalam masa 10 saat pick-up line. Oh, 10 saat saja. Saja? Dah belum. Okay, ada juga. Dah belum. Apa? Kulas. Cucuk. Okay, kulas. 1, 2, 3, 4. Okay, kau sekarang ready? Okay. Okay, go. Round 1. Okay, round 1. 3, 2, 1, go. Okay, Bella. Dah. Cepat! Tahu tak apa beza Bella dan lampu? Apa dia? Okay, teruskan. Bezanya lampu menerangi bilik. Bella menerangi hati saya. Yeah. Okay. Boleh lah. Kamu. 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 Bella duduk Kuantan kan? Yes. Sebab saya baru tadi mak saya call cakap aku antarkan pinangan. Okey. Bella percaya tak? Tengok. Dah. Okey. Bella percaya tak? Okey. Percaya tak? Saya pernah tengok jam berhenti. Bila saya nampak muka Bella. Biasa. Okey, saya kena apa? Okey. Betul Bella, Bella dengan skrip. Apa? Asal asyik kompe. Okey, tak apa. Okey. Askrim untuk biji lah. Bella untuk biji tak. Biasa sangat. Sekarang Jumat pukul 9. Kopi paste. Kau pun sama. Tak. Okey, Bella. Bella suka tak lampu lip lap lidah hair dryer? Sebab I lip lap you. Bella nak tak kasut Nike? Kau tak nak? Alah, jangan. Bella mesti kena nak sebab Bella nak kena Nike dengan saya ke bulan. Boleh lah. Tadi punya memang selalu luar biasa sikit. I mean like not like the normal. Tak ada beza-beza. Okay. Alah malu. Bella suka keluar malam ke? Okay, suka. Suka? Patutlah bila tiap-tiap malam, Bella selalu masuk dalam mimpi saya. Jumaat agak 9! Dia biasa ke second half tak? First half okay, second half macam... Okay, tak payah kan? Tak ada fikir, babe. Sepuluh saat lah. Tak ada idea lah. Kan? Susah ke? Okay, awak balik. Woi! Tenang ya! Okay, this might be the final round. Kalau kabel susah kan? Dekat ni susah tak? Tak susah, senang. Jadi apa? Tadi apa? Tadi apa? Tadi apa? Cepat!
Okey. Abu aku lah. Bella? Ya? Pikalan-pikalan mereka ni buat Abu blur lah untuk memikirkan pikalan seterusnya. Panjangnya. Tapi tak cukup mampu menghilangkan Bella daripada otak Abu. Panjang sangat. Okey. Tahu tak kenapa saya makan lambat tadi? Kenapa? Ini lain tak dengar. Okey. Sebab terlalu susah nak bagi pikat you untuk Bella. Kalau minum ketum tu dia macam nak pee. Dia macam sampai. So ladies and gentlemen, empat gentleman ni telah try untuk bagi pick up line to me. Only 3 each je. Dua tu ni. Tapi you want to give to her, but it didn't happen. Never mind. Kita tak ada nanti controversial. So, let me break. Asyik ni ada muka je. Okay, I know what to answer. Semua sama rata. Semua tak dapat pita. Okay lah. Alhamdulillah. Aku dah kisah sebab aku lama single. Aku teriak tadi Alif. Aku takut Alif mana. Terima tu. Okey Alif, sekali ni dia bagi lelak Alif. Bagi sekali lagi lelak. Nak bagi kat Han. Kalau betul lah Han Jorin. Betul Han Gentleman. Bagi sekali lagi. Okey. Alif. Sekali lagi. Yang baru. Kau menang ni. Yang baru eh? Shit lah. Tak ada idea tu. Tengok muka aku macam muka aku internet. Okey Bella. Okey, apa hero kegemaran Bella dalam Avengers? Okey. Thanos. Thanos ke hero? Okeylah. Hantam je lah. Captain America. Captain America. Betul. Okey guys, jangan lupa subscribe, share dan komen kita punya video. Yes. Yeah. Okey guys, enjoy this episode. Don't so fun. So, Who do you think was the best? So itu saja daripada kami for this time. Thanks, bye.